نتوقع نتوقع يروح نقوله إنتوا أتوقع إنه ما نتوقع نحن ما نتوقع ومدة مدة تبي بس منو إن توما هاري تورك أيه وتنجرا وتورا موكرا تامي تودي فيتاري وقتو دينيس موتارا Oh, mutara. Lumah ini jadi tu kotoran berada itu divitale. Gaya tu hati dia tu tiga itu untuk ada divitale. Abi aroro. On the drama ni, tu kau gelam bersamaan dia kau buat. Kau dah kau gandra, kau tenggara kau life rosine. Nanti kita modu esy dia turun aja na life. Ajuri horo amutara. Kau tu mah ini jadi tu ada itu mutuara divitale. Nani tu emak aku muda ni mereka lagi lah. Lumu gini ni kita buat perlu dulu muat. Ejira. Aisyah jatuh naik je. Aisyah jatuh. Aisyah jatuh. Ii. Aisyah jatuh naik je. Ii. Oh nada Aisyah na mudu taro na toro. Ha ha. Ii. He na mudu mula kalimu noni duit. Ii. Kalimu ni kira doa mereka. Ii. Niki gitu muka lumu nak buih kara kat. Ii. Mutulir awak aku kiri dia oga siri te. Ni ni lu mau kuliah tuan ji, tiga keno. Kalau gua wajarin dia ku, wajarin dia ku. Ini opini hau. Ni hati apa yang kira? Nanti tu kita ngabre dia life yang udah nyawa umur. Gua tak kuat dia mau duit haha. Mau ini mana gua dah kepuja terdiri. Wih, gua kira dia mau komai tamai ji. Oke radi mah. Oke radi. Oke hoera. Oke gua bimbo radi me. No matter what. Tuh dua hari aku aje muno mata kenaga. Ini gua. Nelayan yang mudu agak sih. Ini gua. Nicha kita buka mak untuk kuah buai. Nak kumai dah, nak kumai dah. Nuri nak dalam biru nak kumtai gua kon dari ya. Wah kemudah. Ida. Nada dalam mu pi. Nada dalam mu, nada dalam si. Nada lagi gua di kota untuk beri gua kon dari. Jadi ada itu. Wira di muda dia, nabi boleh kita muno. Aduh mati kue dete. Aduh mati kue dete. Ii, nama nama kita kuiru lemak kue dete. Oka menyaga nama heni. Ini kuhenio. Ini kuhenio. Ini kuhenio. Orang muda ni kiri. Ini kuhenio. Ini kuhenio. Ini kuhenio. Ini kuhenio. Ini kuhenio. Ini kaya gue. Tiga gay. Orang kiri. Oke tu dia mood. Tiga gay ahi dia jatuh mood. Ii. Kuriya rumah tak kena kena jatuh siang orang. Nanti kau mati nyamat tu dia siap. Siap orang. Dia aku. No, dah aku. Ii. Bikin lagi aku, nanti nak hariyo. Ini gua. Wei, kita kira mau kau mai di. Tiga kira nasi nasi aku mau kau. Muka sirah di, muka sirah. Inyo mulia di. Inyo tulah. Inyo nemu di kuraya. Inyo weku, inyo weku duga yaramu tuara. Ini gua. Eh? Nado kejadi apa itu? Tado nubega jadi hal tado. No, no, no jadi hilari kiri aku aja. Aduh, nama kita nak kibogona. Eh? Kira kita dah hari itu puasa, gitu dia puasa Yusio. Tahun lalu mui wajah tadi. Asia ini tahun ni ada yang bawa kona. Tahun hari kerja aduk juga. Hari kerja aduk juga. Mui siapa kata aku ni? Aku meja ni. Nampak kalau etrio, dulu meja mui rumah. Ini gua. Ii kena jauh dulu. Kena jauh dulu. Nanti aku wajib. Ii. Tahun lalu lagi. Aduh semua orang nak kiri. Masih kau mak kui. Kira kita mak kau nak lihat kiri kiri. Itu aduh hendak kiri tu. Ini. Anil tu ini kuda hair posto Teresia, ini muaje gah, muda nyomwe. Nanti dia ada muno muno, muda nyawa das dega ya tegiya nega mureha. Negera hari dia dulu orang magogo, nana mutu kita dulu aku dia weuui. Muri huru orang magogo, nato aku nama aku tu magogo nama aku manina. Muka korang mudo asa garari je. Mudo anahiri. Bila tu tiga hari dalam mungguni itu, nato ini tu dia gay. Bila tu dia kuda dulu matu tu dia muno, nato dia kuda dulu. Mati dah kau nak kau gila, ni tu yang kita ada isi. Kalau mau buru ala kalau ada satu orang tiga. Ini, kalau mau buru aku nak jaket. Ya kalau buru hati ya, kalau hati ya. Tiga tu hehe, tiga tu hehe. Mereka kita mau kau macam macam itu keradi mah. Nadau dia kira dari sini. Mata ni, tuh orang kaki aku dah dulu mahu hidup kurang kan? Tahu tak? Buat dia punya mana tu? Oh, tu pun kurang kan? Hei, nama ini lah ini dia temu mata ni. Tuh orang kaki kuli. Moko ini mah dua liam mohe giri dia. Ini kurang. Kuli nana. Kuli nana. Macu. Macu. No ni kau boleh. Nek kita kau boleh. Kau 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 boleh.
Isaiah yuko atere. Wewe unyalira ni unyalira naga. Hedi wakati ya kunyalira na. Niko na okagoto kunyalimo. Ene ka kwere, wewe unyalira kama mudu wathe. Wo kanyalira le gai. Mudu wathe kwe kudwa giurira kwa gai. No yake kunyalira, ndo hado giurira. Datwira. Ndo hado giurira. Wewe unyalira ni nani ushole kivyo? Ni nani ta pio? Mwana gata ehodara ku. Eto ni ne. Ana juwa to. Kama nyanze kutire mudu rede. Utire mudu wituragia adu maturagio le gai. Adu maturagio le gai. Ndimbe. Nikita tutika igiri ni horo sio muno. Tute kaliaga tumire tuke. Gwenda kazi te dagitari ha. Dagitari oke. Onake oke ha. By the way, idutu idumere, idutu yegoko. Na umu de tuwe igoko kwa Baraka Smiles. Kwa Baraka Smiles. Na nitori liya do every Monday morning. Tule ikora kwa haha. Ego nake kuro wena dina wa magego li. Eka zono tukole kia do magego. Kwa zono tukole kia do magego. Tusoke tu diyo tukole mutaradi bichare. Maudumasi umote magere. Todo lele. Owaya. Galia, galia kwa giaga maguta. Maiku ene dina mhoya. No magi uga ee. Mudusu nia te nide. Ego nani nida kwa bako buta vira. Joke di ebuga te. Na dina mwanya na ufame nere. Makomo makinya. Nekio gia kuma joke tele. Kukuna kete yo kene ene dagi tare Ruth. No mudu nia awa bandi de gali. Aya ya ya. Omodhi. Omodhi nide wala kukwela muda nyori ya Asia liyo. Omodhi. Omodhi. Aya. Niu ni kwenda kuona adomarera daktari ditu hapa baadhi. Good. Todo mudenya wao mude miaka 10 na 616. Kandro kitandro ka life roshi ni. Na nikienda modo SCD todo nenyo na life. Ajo li horo wa mutara ko kutuma ha immediately. Turadi itumu twale vitari. Na nitoi mawo ko moda ne meko agira. Nous vous venez de quoi d'abord pour nous moi. Aïcha. Aïcha Jata Neji. Aïcha Jata. Aïcha Jata. Oui. Et Aïcha Jata Neji. Oui. On a dit ici dans mon douta on a toro. Ah. Oui. Hena mon douta kal mon on est doué. Oui. Kal mon ikia doya mareka. Oui. Niki ge tumaga mon na ubu ikaraga. Oui. Mutulira wa aku ge dia uga sirite. Ni ruwa kuri adonji. Oui. Tige keno. Kaligo wagereye ku wagereye ku ngido kinye hau ni atia bekire nanikyo itanga bredia life ya mudenya wa umuntu gweda kwaleria mundu we haha muini ma gweda ka kuga tiriri wiiga kidele moko maita maiji ukeradima ukeradima ukehoera ukoga be muradime no matter what todo hari andu aige muno matakenaga inigo Hidiri ya mundu agashe. Inugo. Nicha kita kukoma utiko wa Hawaii. Nakumaira, nakumaira. Nui nila ala mbiro nekumta igoko na ya wake mwodo. Ira. Nadila ale mwo pi. Nadila ale mwo. Nadila ale MC. Nodila igwa di kohota. Utogo li igoko na ya.